Hello. Loh, tolong lagi nyala cokak sana. Cokak? Tidak mana cokak? Iya cokak ini, ini naram baru deh. Naram baru deh? Yang itu apa saja? Cucu liat dan pisau. Cucu ada pisau? Nah, itu nanti rimu deh. Mana gini? Itu kayak tompik biasanya di base kimak dah. Ah, lah, kini kami lah. Di kini ale. Kena lah. Ay, baik utang mu dah bisa dah. Ha. Kawan nak tu meh. Lah. Duduk sekarang lah. Duduk lah. Apa jah? Ini cucu dia ada nak. So apa jah? Kau balik dondam. Ini so nanti ni boleh. Balik mu ni tu dah. Kau balik. Balik lah. Lah. Jangan kau jah kena. Lah. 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 Tu ni orang ha, tu ni. Oi. No. Bang. Bang. Yang. Kurang senang lagi. Ambil semua kawanan. Kawanan tapi tengah nak gerak bangsat. Action. Aku nangis. Jangan. Jangan. Hari bang. Jangan. Ini tu. Satu, dua, tiga. Action. Bang, bang. Belang, bang. Yo, bela bang. Iya bang, sahro. Noi sah. Lo, kita nak. Dia nampak video ini. Eh.
Tokol ay, tokol ayun te. Action. Tu 2 3 action. Anjir.